Golongan terkesan terus dibantu bukan sahaja daripada pihak kerajaan, malah badan bukan kerajaan. Ia seperti dilakukan Pertubuhan Keselamatan Sosial PERKESO bersama-sama Persatuan Pengguna Islam Malaysia PPIM. Di Melaka, 100 penarik beca menerima sumbangan kit makanan infak rezeki sumbangan pertubuhan itu bersama PPIM. Bantuan bernilai RM10,000 dilaksana bagi meringankan beban dihadapi kumpulan itu yang terkesan akibat penutupan aktiviti pelancongan yang masih belum beroperasi sepenuhnya. Macam mana sini? Uncle. Semua sedia maklum bahawa penarik beca di Melaka ini adalah pencarum PERKESO di bawah skim keselamatan sosial pekerjaan sendiri. PERKESO juga merakamkan jutin berkasih kepada kerajaan negeri ya, sebab memastikan semua penarik beca mencarum. Dan kita rasa terpanggil dengan isu-isu berkaitan dengan penarik beca ini, nak menzahirkan bahawa kita peduli dan prihatin dengan masalah penarik beca yang terkesan lantaran PKP ini.